Assalamualaikum. Cuba teka brosyar kat mana. Hi guys. Eh, hey, tempat korang hujan tak? Dekat PJ ni hujan lebat. Biasalah hujan-hujan lebat ni, apa brosyar pun dah lapar. So, kat mana brosyar nak buat korang hari ni? Everyday is a cheat day ni, brosyar nak recommend korang Hokkien ni. Eh, korang tahu tak Hokkien main tu apa? Alah, mi yang tebal-tebal yang masak kicap tu. Tapi masalah ni nak cari halal ni agak payah sikit. Kat mana yang ada? Ah, ni brosyar ada buat satu area dekat PJ, dekat saja. Sekejap ya. Ni brosyar ni. Pusing-pusing. Saya nak pusing beri lah. Okay, sekejap ya. Boleh cuba. Tempat ni sempok je. Kukot je. Haa, dia dia. Haa, cuba tengok. Menarik tak? Haa, ni kantin di sini. Haa, itu Hangkai Jamatan tu. Haa, beliau dah berniaga dekat sini sejak 1958. Lama tak lama. Dan beliau memeluk Islam pada tahun 2008. Jadi don't worry guys, Hokkien ni kat sini memang halal. Dekat mana? Kita ada bukan cerita. Ini lebih hadiah pilihan dia. Simple je, Hokkien ni, Cantonese ni, main dia. Untuk 1% RM7, 2% RM14. Paling lapar-lapar hujan-hujan ni. Memang pentabulous. Kita tengok dia masak. Malam panas ni, rasak-rasak rapi-rapi. Simple je tempat ni, kecil je. Okay guys, selamat menonton. Thank you yang datang masuk. Oh, kena kalau makan Hokkien ni kena dengan cili kan. Kita tengok kejamatan masak sekejap. Pastikan dia punya kuali betul-betul panas. Dia kena tengok ni, kena belajar menu pada Hangkai Jamal ni. Oh, macam tu dia punya rahsia, dah tak perlu. Ini rahsianya Hangkai Jamal buat Cantonese ni. Cantonese ni ke, Kung Fu ke. Kita tengok, kita tengok. Sabar guys, saya tahu dia ni pijik hujan, memang tak apa. Yang ni brosyar bawa khas untuk korang. Untuk korang kata rancangan Everyday is a cheat day. Oh, tu dia panas-panas. Fair and square. Satu mangkuk kuah dia kita letak. Berasap guys, berasap. Matang kok tak ya? Ini wasat kejamatan. Dia orang ni family business. Tak apa pun boleh. Harganya, harganya. From the quality, fresh from the wok. Kurang ada lah kan. Bos Michael Lee, apa khabar? Thank you for watching, bos. Okay guys, tempat ni sebenarnya di PJ Old Town. PJ Old Town ya. Orang dia Swiss, Hokkien ni halal, insyaAllah tak sampai kat sini. Don't tak nak sesat. Dia sebelah gereja Good Shepherd. Swiss Good Shepherd, sebelah tu je ada food court. Dia dibuka setiap hari except for Monday and Tuesday. Jam 5 petang sampai 10 malam. Tentang dinner tu kau boleh datang sini. Jangan tak pagi sebenarnya tak sah eh. Okay, siaplah Cantonese ni. Rasak-rasak lebih baik. Hey, Bishwes, apa khabar? Yes, memang besar portion dia. Siapa makan ni, share-share. Nah, jangan makan seorang. Kalau portion pun tak habis. Dia makan dari kopi. Tengok apa lagi. Hangkai Jamal yang masak. Ah, tengok tu dia punya. Bawang putih, cili padi, pedas-pedas apa. Harga pun reasonable je guys, ni harga dia. Hokkien dengan Cantonese. Korang makan RM7, korang makan RM14. Simple saja. Kalau korang makan pun, dah boleh berkongsi. Ini adalah serambak. Dan utama akan habis.
Cheche. Kalau nak, boleh order lagi. Yang penting makan kena berasap-rasap. Kena panas-panas. Tengok tu kuali dia. Rapi-rapi. Ini anak Encik Jamal. Tunggu dia. Siapa nak belajar masak ni, kalau masak ni dalam mati kuku kuku ni memang marvelous lah. Dia punya bau. Bau pun dah pingsan. Dia memang sedap. Sampai Encik Jamal. Guys, Hokkien Mee kat sini, makanan kat sini confirm halal ya. Don't worry. Ramai orang lah. Penuh tak? Tempat dia tak besar tapi full house. So kalau nak datang, kena datang awal. Dia buka setiap hari except on Monday and Tuesday, jam 5 petang sampai 10 malam. Datang awal ya. Kejaman nak buat Hokkien Mee, dia boleh push up. So dia ni kasar-kasar. Yes guys, imagine ni, sejak 1998 Angka Jamal ni dah berniaga. Dan 2008 beliau membeli dalam ajak kawan-kawan semua. Lokasi dia di PJ Old Town sahaja. Orang boleh miss Hokkien Mee halal. Dia dalam Osman tu saja, dalam Osman. Okay. Sebelah Good Shepherd Church. Hai Jimmy Ong, hai Muhammad Nasir. Bos, hari kalau hai mak awak kalau saya tak saya. Okey, dah nak ini ni makin ramai orang datang. Ada saya, hello bos. Oh, ya. Mai kan kamu? Ah, mai sama kan Mina, kau sih. Mina, kau sih. Mina, sedap kena kuali, kena panas-panas. Dia rasa asap. Kau buat hujung minggu ni kan, sekejap je. Weekend dah nak habis kan, besok dah kerja. Tak apa. Ada empat malam masih muda, orang kata empat malam lagi pun kan. Bikin hujan, alhamdulillah dah berhenti. Hujan rahmat dah berhenti. So kita pun mencari jalan-jalan cari makan. Everyday is a cheat day. So ini pun campur khas korang mencari ni Hokkien yang halal. Lokasi ni di Petaling Jaya. Cikak je dengan rumah bocah. Tapi dia datang ke setiap hari kecuali hari Isnin dan Selasa. Saya tak tutup esok dengan lusa tiap. Saya ada jalan tahu. Dia buka jam 5 petang sehingga jam 10 malam. Tak buka je di jalan Osman ke Petaling Jaya, PJ Otak. Ya, Tuan Zainal Haji Sani, khabar. Ya, Tuan Syahriza. Yes, betul Syahriza.
dekat sini yang kuih tiaw pakai telur mentah tu. Yang nak makan, kalau nak makan kuih tiaw telur mentah tu, pastikan kena panas-panas. Kalau tidak, macam memang nama telur mentah kan, tapi memang sedap. Korang kena try once in your lifetime. Memang lain daripada yang lain. Kuih tiaw telur mentah, yes, yes. Ini pun cakap order kuih tiaw, order kung fu dan juga Hokkien. That's all, kita order kuih tiaw telur mentah. Orang yang baru join, kejamatan telah berniaga sejak 1958 dan lama dah kan, tahun selepas merdeka, dan memasuki Islam pada 2008. So makanannya dia tak halal, dia berniaga bersama keluarga, dia semua keluarga keluarga beliau, isteri, anak, yang ni laki ni tak tahu, dia ada banyak kot. Betul lah tidur. Hokkien ni dia panas-panas daripada Kuali tu. Buat pinggan tu. Ramai orang dah order tu. Tu dia. Rasa-rasa. Cuba tengok portion dia. Kalau panas, kocet tu besar. Kalau korang nak datang sini, nak makan sini, share tu. Share tu dengan partner korang. Kalau dah cukup, baru order lagi. Kalau tidak kan, membazir. Sebab mi Hokkien ni kena makan panas-panas. Puas dah sejuk. Ada kick pun kata. Hijab dah belakang. What's up guys? Hujan-hujan ni, kita berkena Hokkien ni panas-panas. Memang tak ingat sebelah lah. Hai Rudy, selamat menonton. Kamu aku balik. Ada yang kapau, ada yang makan. Terserah kau nak tepuk dada, tanya selera. Duduk makan kat sini kan, kalau balik kan tak syok, tak fresh. Dia panas-panas ni. Jangan ada protokol sangat nak makan kat sini. Ini bukan fine dining, ini food court biasa saja. Makan je lah. Best ke? Best sangat. Memang best guys. Kalau korang nak tahu review Bosha, Bosha mana dia buat kat YouTube. Just pergi youtube.com/Bosha. Tu Bosha punya YouTube punya channel. Okey, Bosha nak pergi duduk. Tunggu Bosha punya food. Dah ramai orang kan? Oh, alamak. Dah sampai lah. Bosha punya kung fu. Sudah sampai. Dah tegur tu. Kak I dah bising lah. Kau dah lapar ya guys. Alright guys, Bosha pun dah tak sabar nak makan. So dia ni kena makan panas-panas. Kalau makan tadi sejuk, tak ada kick. Okay, so everyday is a cheat day. Pastikan korang follow Bosha. Kalau rasa-rasa info dia berguna, tolong share dengan rakan. Okay. Dan jangan lupa tekan like kat bawah. Kalau ada apa-apa komen, bagi ruang komen di Bosha. Dan jangan lupa YouTube Bosha, youtube.com/Bosha. Banyak lagi orang kata food review yang Bosha buat kat sana. So, korang patik, jumpa yang akan datang. Bye-bye.